Hari ini kita cerita. Badai undi protes pengundi Cina terhadap Pakatan Harapan bakal membadai semenanjung. Adakah amaran dari Sabah bakal menjadi gelombang besar politik nasional? Apakah Pakatan Harapan bersedia menghadapi kehilangan tonggak sokongan tradisi mereka dan mampukah Kerajaan Perpaduan meredakan badai sebelum ia tiba? Tren penolakan pengundi China terhadap Pakatan Harapan semasa pilihan raya negeri Sabah ke-17 baru-baru ini dijangka boleh merebak ke seluruh semenanjung Malaysia dalam tempoh satu setengah tahun akan datang. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Ilham Center, Hesomuddin Bakar, pola perubahan undi yang berlaku di Sabah bukan fenomena kecil tetapi merupakan gelombang protes yang semakin kuat. Beliau berkata, Angin perubahan itu jelas kelihatan apabila kawasan parlimen yang suatu ketika dahulu dianggap sebagai kubu kuat Democratic Action Party beralih menyokong Parti Warisan Sabah. Keputusan pilihan raya negeri menunjukkan Democratic Action Party tidak memenangi sebarang kerusi manakala Parti Keadilan Rakyat hanya memenangi satu kerusi sahaja. Menurut beliau, pengundi Cina dilihat semakin hilang kepercayaan terhadap Pakatan Harapan akibat tekanan ekonomi yang semakin mencengkam kehidupan serta perniagaan mereka. Pelaksanaan gaji minimum yang tidak mengambil kira kemampuan perusahaan kecil dan sederhana di kawasan luar bandar turut menimbulkan rasa tidak puas hati kerana ia meningkatkan kos operasi secara mendadak. Selain itu, dasar peluasan cukai jualan dan perkhidmatan serta pelaksanaan subsidi petrol RON95 secara bersasar juga menyumbang kepada peningkatan beban perniagaan dan kos sara hidup. Hisomudin menjelaskan bahawa tekanan kos berkenaan menyebabkan keuntungan peniaga terjejas dan akhirnya diterjemahkan sebagai undi protes terhadap kerajaan persekutuan. Beliau turut mengingatkan bahawa pakatan harapan tidak boleh terlalu selesa kerana gabungan itu bergantung kepada undi daripada kerusi majoriti pengundi Cina dan kerusi campuran. Jika tren penolakan yang berlaku di Sabah berulang di Semenanjung Malaysia, peluang pakatan harapan untuk kekal membentuk kerajaan pada pilihan raya umum ke-17 boleh terjejas secara serius. Dalam masa yang sama, hasil kajian Ilham Center menunjukkan populariti Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Sabah masih berada pada tahap tinggi iaitu sekitar 65 hingga 68%. Namun, populariti tersebut tidak menjamin undi di peringkat Dewan Undangan Negeri kerana pengundi dilihat lebih mengutamakan faktor hikmat dan prestasi calon di kawasan masing-masing berbanding reputasi pemimpin nasional. Hisomuddin turut menyentuh kelemahan strategi dalaman Pakatan Harapan di Sabah apabila Parti Pertubuhan Progresif Kinabalu Bersatu yang dipengerusikan Datuk Iwan Benedik tidak dilibatkan secara efektif dalam rundingan kursi menjelang pilihan raya negeri. Dominasi Parti Keadilan Rakyat dalam menentukan pembahagian kursi menimbulkan persepsi bahawa suara politik tempatan diketepikan dan menjejaskan semangat kerjasama dalam gabungan itu. Beliau menyifatkan keputusan pilihan raya negeri Sabah sebagai referendum rakyat Sabah terhadap kerajaan persekutuan kerana majoriti pengundi memilih parti tempatan. Dengan sebanyak 25 kerusi parlimen di Sabah dianggap sebagai penentu kerajaan pada pilihan raya umum akan datang, isu berkaitan hak dan kepentingan Sabah perlu diberi perhatian serius oleh kerajaan pusat. Hisomudin memberi amaran bahawa jika Pakatan Harapan gagal memperbaiki dasar ekonomi dan hubungan politik dengan negeri itu, rakyat akan terus menghukum mereka pada pilihan raya umum ke-17. Beliau menegaskan bahawa badai undi protes yang tercetus di Sabah kini sedang bergerak menuju semenanjung Malaysia dan kerajaan tidak mempunyai banyak masa untuk bertindak memperbetulkan keadaan sebelum ia menjadi lebih buruk. Itu dia ulasan kita-kita FM. Kita bukan hanya mendengar, tetapi menilai dan menganalisis. Dan jika bosku suka, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Terima kasih.